Berpuasa tak menyebabkan susu drop pun. So bagi ibu-ibu menyusu yang nak berpuasa, jom kita betulkan mindset kita bahawa berpuasa ni tak menyebabkan susu drop pun. Ibu-ibu boleh follow tips yang saya nak share ni. InsyaAllah susu ibu tak akan drop. Jom saya kongsikan. Yang pertama, bersahur dengan meriah. Pastikan ibu-ibu ambil cukup protein, cukup karbo dan juga cukup serat. Okay, yang kedua, pastikan ibu ambil cukup 8 gelas air dalam sehari. Okay, ibu boleh follow jadual minum air ni untuk pastikan ibu cukup ambil 8 gelas sehari air. Okay, dan juga elakkan ambil makanan yang tinggi gula, minuman yang berkafein, makanan yang pedas, berminyak, bergoreng. Sebab makanan ni boleh menyebabkan badan ibu cepat dehidrasi. Okay, yang ketiga, kerapkan menyusu anak. Dan yang keempat, jaga jadual perahan susu. Kalau waktu petang ibu rasa tak larat nak pump susu, ibu boleh tambah pada waktu malam sebab badan ibu pada waktu tu lebih bertenaga. Dan yang kelima, ibu boleh ambil makanan tambahan sebagai meat booster. Okay, apa yang saya amalkan adalah so ambil set menyusu daripada Shakely. Set menyusu ni sudah amalkan daripada anak pertama dan anak kedua. Ia boleh banyakkan susu badan dan juga bagi tenaga kepada ibu semasa berpuasa. So bagi ibu-ibu yang nak dapatkan makanan tambahan yang berkualiti, yang boleh banyakkan susu semasa berpuasa, ibu boleh klik link profile. Percayalah, insyaAllah Allah akan cukupkan rezeki anak kita. Selamat berpuasa dan happy breastfeeding.